Muslimin dan muslimat yang mata Allah sekalian, saya nak cerita sikit tentang Al-Imam Al-Jazuli. Imam Jazuli rahimahullah ta'ala menyusun kitab ini selepas mendapat tazkirah daripada seorang budak perempuan. Satu masa Imam Jazuli berjalan dalam hutan Merakish. Ini cerita daripada guru saya, Tuan Guru Haji Abu Bakar Palestin. Bila mana berjalan dalam hutan, tiba-tiba dia berjumpa dengan satu telaga. Dan dia, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, nak minum air ataupun nak mengambil manfaat daripada telaga ni. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tapi telaga ni tak ada timba. Jadi dia pun duk fikir macam mana nak ambil air telaga ni. Tiba-tiba lintas satu orang budak perempuan. Dia kata, "Pakcik, ada apa pakcik?" Kata Imam Jazuli rahmatullahu ta'ala, "Pakcik ni cari timba nak minum air." Kata budak tu, "Tak ada timba pakcik no." "Tak apa, tak apa." Budak ni langsung meludah ke dalam telaga. Telaga tu. Bila budak ni meludah dalam telaga tu, subhanallah, bismillahirrahmanirrahim, tiba-tiba ayat telaga tu naik. Bila ayat telaga tu naik, subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, maka terkejutlah Imam Jazuli rahimahullah ta'ala. Dan waktu tu dia minum ayat, basuh muka-muka apa semua. Lepas tu tanya, "Adik ni, anak ni amai apa? Allah bagi karamah yang sebegitu besar sampai meludah ke dalam air, tiba-tiba air tu naik." Kata budak tu, "Pakcik, sebelum tu Imam Jazuli tanya, umur berapa ni?" Dia kata 10 tahun. "Masya Allah, amai apa? Karamah Tuhan bagi sampai tu kali." Dia kata, "Pakcik, saya tak tidur malam. Jadi saya akan tidur sehinggalah saya menghabiskan 12,000 kali salawat kepada Rasulullah." Allah, kata Imam Jazuli, menangis Imam Jazuli, "Ya Allah, hebatnya khidmat engkau pada Rasulullah." Jadi itulah cerita Imam Jazuli. Akhirnya daripada peristiwa ni, tazkirah daripada budak ni, Imam Jazuli menyusun kitab Dalailul Khairat. Berkata Imam Jazuli rahimahullahu ta'ala, siapa yang mengamalkan selawat dalam Dalailul Khairat yang kita baca tak sampai pun berjam-jam sehari, kalau sehari kalau kita nak selawat 12,000 mengambil masa yang begitu lama, berjam-jam untuk menghabiskan selawat 12,000 kepada Rasulullah. Tetapi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dengan kita mengamalkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad selawat-selawat dalam Dalailul Khairat, ia menyamai dengan 12,000 selawat kepada Rasulullah. Ini kelebihan dia. Dan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, alhamdulillah kami telah sampai di maqam Imam Jazuli rahimahullahu ta'ala dan telah menerima ijazah amalan Dalailul Khairat daripada Ashabul Fadil Al-Mukarram Al-Syeikh Fahmi Zamzam. Jadi untuk itu, di atas mana ilmu, jadi saya mengijazahkan amalan ini untuk diamalkan oleh semua para muhibbin, insyaAllah. Muslimin dan muslimat yang rahmati Allah sekalian, Imam Jazuli rahimahullahu ta'ala telah memulakan mendidik manusia, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, di tempat kelahirannya, iaitu di Fez, di Morocco, Maghrib, salallahu alaihi Muhammad. Kemudian subhanallah, salallahu alaihi Muhammad, dia berpindah ke sebuah negeri namanya negeri Sus, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sana dia menyebarkan lagi didikannya kepada umat, kepada ummah, dan mati dia di negeri Sus, diracun oleh orang yang memusuhinya,
Allah, daripada musuh-musuh Islam dan musuh-musuh agama. Dan dia mati tepat pada saat sedang bersembahyang di dalam sujud. Ini Imam Jazuli rahimahullahu ta'ala. Begitulah para alim ulama yang hidup menyebarkan ilmu, menyebarkan ajaran Rasulullah, menyebarkan salawat, tetapi mereka tetap ada musuh-musuh yang tidak bersetuju. Dan juga Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, tidak meredai terhadap kebaikan yang telah disebarkan. Maka disimpanlah jenazahnya di negeri Sus. Kemudian selepas 72 tahun, kalau tak salah ingat saya, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, ada beberapa situasi dan peristiwa yang menyebabkan jasadnya kena dipindahkan. Maka dipindahkan jasadnya daripada Sus ke Marrakesh. Alhamdulillah kami pun telah sampai di Marrakesh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ketika itu yang menakjubkan, ketika mana orang pindah jasadnya, jasadnya tetap utuh, masih elok seperti mana dikebumikan hari itu. Itulah keberkatan, itulah kelebihan orang yang banyak selawat kepada Rasulullah. Mereka dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala jasad mereka, kerana mereka telah membahagiakan Rasulullah dan telah mengembirakan hati Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab selawat ini, siapa-siapa berselawat, Allah akan berselawat balik kepada dia. Juga malaikat pun akan selawat balik pada orang yang berselawat. Cumanya selawat Allah itu makna rahmat, selawat malaikat itu maknanya istighfar. Makna orang yang berselawat pada Rasulullah akan diberi dan diturunkan rahmat. Seperti mana yang Nabi sebut, man salla alaiya marrah ataupun man salla alaiya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha asyara. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi kata sesiapa yang berselawat kepadaku, Allah SWT akan berselawat kepadanya 10 selawat. Siapa yang maksudnya siapa-siapa selawat pada Rasulullah, 10 Allah bagi kepadanya 10 rahmat. Allah selawatkan siapa-siapa selawat dekat Nabi sekali selawat, Allah bagi pada orang tersebut 10 rahmat. Siapa-siapa yang selawat kat Nabi 10 selawat, Allah bagi kepada 100 rahmat. Siapa-siapa selawat 1 rahmat, Allah bagi pada 1000 rahmat. Siapa-siapa selawat 1000 pada Rasulullah, Allah bagi kepada dia 10,000 selawat, 10,000 rahmat. Jadi bayangkan orang tu mendapat rahmat daripada Allah sampai 10,000, sampai 100,000. Bayangkan bagaimana kehidupan orang yang selalu berselawat. Orang yang selalu berselawat tidak pernah ada dalam dirinya jiwa tidak tenang. Orang yang berselawat selalu mendapat kasih sayang Allah. Orang yang cuba nak menganiaya dia, nak menzaliminya, selalu diselamatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam hidup tidak ada kesusahan dan kepayahan. Dalam hidup penuh dengan kesenangan dan kemudahan. Allah jadikan orang yang berselawat rumah tangganya bahagia. Allah jadikan orang yang berselawat, Allahumma salli ala sinama, anak-anaknya anak-anak yang soleh. Selawat ni pelbagai sebenarnya. Ada selawat syifa, ada selawat munjiah, ada selawat kamilah dan sebagainya. Pelbagai ulama telah pun menyusun selawat-selawat ini mengikut ahwal mereka dengan Rasulullah. Kecintaan mereka pada Rasulullah itu membentuk hati yang merindui Nabi, sehingga Allah ilhamkan kepada mereka pelbagai jenis selawat untuk mengkhabarkan kepada kita ketinggian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Selawat ini menambahkan nur ke dalam hati kita. Bahkan bagi orang yang yakin mengamalkan selawat itu akan mendapat kelebihan dari selawatnya.